Masukkan koin lah, koin. Masukkan koin. Ha. Okay. Select ice cream portion. Okay, nampak dia bubuh. Nampak dia buat sikit. Wah. Wah, dah jadi. Okay, main ambil pelan-pelan. Pelan-pelan. Okay. Ha, another one. Another one. Bagi pada sikit, Ayah. Bagi main rasa. Main rasa. Tak ada. Sama. Sama je. Dah. Ha, tekan. Dah ambil. Bagi adik-adik nak. Dah cakap. Yum. Sedap ke?